Persih 2.0 mendesak 7 ahli Suruhanjaya Pilihan Raya SPR meletak jawatan serta-merta kerana didakwa sudah hilang kepercayaan awam dan bersebuah had dalam salah laku dalam Pilihan Raya Umum ke-14 PRU-14. Pemangku Pengerusi Bersih 2.0 Syarul Aman Mohd Syahari berkata, walaupun terdapat bukti mengenai masalah pengurusan PRU-14, tidak ada satu pun pegawai atau pesuruhjaya SPR yang tampil bertanggungjawab. Katanya pengurusi SPR Tan Sri Muhammad Hashim Abdullah dan timbalannya Tan Sri Osman Mahmud serta 5 lagi ahli SPR sehingga hari ini tanpa segan silu memegang jawatan mereka dan enggan meletak jawatan serta bertanggungjawab. Beliau berkata demikian selepas menyerahkan kertas cadangan Pelan Tindakan Reformasi Pilihan Raya kepada Jawatan Kuasa Pembaharuan Institusi di bawah Majlis Penasihat Kerajaan di Menara Ilham, Kuala Lumpur pada Rabu.